Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam semua, boleh duduk. Okey kelas, hari ini saya nak perkenalkan kamu, cikgu baru kamu. Cikgu boleh perkenalkan diri. Okey, assalamualaikum semua. Nama saya Cikgu Khairul. Saya akan menggantikan cikgu lama kamu dan saya harap saya kamu semua dapat memberikan kerjasama kepada saya dan pada bulan puasa ini saya harap kamu boleh mengurangkan kemarahan saya. Saya garang. Jangan main-main. Cikgu Khairul ajar subjek apa? Oh, saya akan mengajar kamu subjek Bahasa Melayu. Okey kelas, ada apa-apa lagi soalan kepada Cikgu Khairul sebelum saya tinggalkan kamu dengan dia? Okey cikgu. Saya serahkan kelas ni kepada cikgu. Semoga berjaya. Okey cikgu. Okey pelajar, kita akan mulakan pengajaran kita sekarang. Allah. Bangun. Siapa yang belakang tu? Cikgu. Bangun. Saya minta maaf, cikgu. Fokus, saya nak ajar. Cikgu. Wei, cikgu datang. Hari ini cikgu nak ajar Bahasa Melayu. Semua sila buka modul sekarang. Hei kamu, Dudin. Mana modul kamu? Tak bawa cikgu. Dudin, kenapa kamu tak bawa buku kamu? Kamu ingat kucing kamu bersih kat rumah ke? Dah, ambil kertas dengan pen, saya nak tulis ni. Okey, cikgu. Okey, semua? Semua faham apa yang saya ajar? Faham, cikgu. Apa yang kamu tak faham, Dudin? Semua, cikgu. Kau rasa beban dengan ini, Din? Apa dengan Dudin tu? Mana aku tahu? Dudin. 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 Dudin, kenapa kamu keluar daripada kelas tadi? Sebenarnya saya sedih, cikgu. Sebab ramai kutuk saya kat dalam kelas, cikgu. Saya tahu saya siapa, cikgu. Tapi kenapa dia buat saya macam ni, cikgu? Dah, Dudin. Mentilah menangis. Jom kita balik ke kelas. Semua rakan-rakan kamu sedang menunggu kamu. Jom. Apa dia, cikgu? Cikgu nak bimbing saya. Ya, anakku. Marilah kita ke kelas sekarang. Ayo.
Khalifa. Sila datang ke pejabat saya sekarang. Ya, Ifa. Sila masuk. Boleh tak kalau saya nak tanya awak tentang cikgu baru kita, Cikgu Khairul? Pendapat saya, Cikgu Khairul tak ada masalah. Dia okey je. Oh, macam tu. Boleh tak kalau awak panggilkan Cikgu Khairul datang ke pejabat saya? Baik, Puan. Saya akan panggilkan Cik Khairul. Saya tak diri dulu. Hello, Assalamualaikum Cik Kai. Waalaikumsalam. Pengarah panggil di biliknya sekarang. Saya dekat blok ni. Okey. Alright. Saya nak pergi tanah sekejap. Alright. Okey. Nanti dah habis apa semua, saya pergi jumpa. Okey, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masuk. Assalamualaikum, Puan. Puan ada panggil saya ke? Waalaikumsalam. Ya, Cik Khairul. Sila duduk. Ya, Puan. Ada apa nak jumpa saya? Saya diberitahu kelas yang kamu mengajar kena hampat semakin lama prestasi mereka semakin meningkat. Dan prestasi mereka juga dapat mengalahkan kelas yang pertama. Tahniah diucapkan. You did a very good job. Congrats, Cik Khairul. Saya sebagai guru hanya menjalankan tugas. Terima kasih. Okey, Tahniah. Awak boleh teruskan usaha awak. Awak boleh berdasar. Okey, terima kasih, Puan. Saya minta diri dulu. Okay korang, tadi cikgu ada jumpa pengarah and alhamdulillah tadi pengarah puji korang semua sebab prestasi korang pun dah meningkat daripada sebelum ini. Okey, memandangkan cuti raya dan nak dekat dan korang pun nak cuti panjang, cikgu nak cakap selamat raya, maaf batin, mohon maaf kalau ada cikgu buat salah. Cikgu raya kat mana? Dengan siapa? Cikgu raya seorang je sebab mak bapa cikgu dah tak ada lah. Lepas tu cikgu raya dekat rumah je. Rumah cikgu dekat Sepang. Biasanya cikgu Khairul. Raya tak ada apa-apa. Mesti sunyi je tahun ni. Mesti dia rasa sedih je. Tak apalah. Tahun ni aku pergi beraya rumah dia. Kasih dia happy sikit. Selamat Hari Raya, maafkan Khairul, Daddy. Ingat Mami, dah maafkan Khairul. Dah, jangan sedih-sedih. Masuk.
wakil MPP dan Live Production. Dan saya wakil pelajar Kolej Vocational Gombak ingin mengucapkan selamat Hari Raya dan selamat Hari Guru.